Ni ada dua ke tak boleh. Dia tak ada. Dia tahu tu. Dia tahu tu ada war tu. Allah Akbar. Aku datang. Kau hit dia. Go. Hit dia. Wih, Allahu Akbar. Dia dapat first blood doh. Carry dia dapat first blood. Ya tu. John, asal kau tak caw doh tadi yo. Tuh tu. Kau nak juga kan. Nak beli ni. Kau dah malam kan, cukup Q je. Lawan. Boleh tak dia? Thank you. Dia dah lip waktu. Coming. Hey, nice one. Coming. Aduh. Hati ya. Tu ya Allah abah kena juga. Eh. Oh, sakit. Ini. Zik. Tap. Cute. Wih, nasib baik dia. Hah? Allah Akbar. Ni, me. Kau dah. Nah, dua orang. Go Zik, kejar Zik. Go Zik. Joy, mudah nyebek kat sial. Dadah. Nice one. No, lari. Kenapa lah? Tak kena ludah kau tadi. Baik siut. Okay, aku cari nyawa tu. Allah, tak sampai. Tolong ni. Zik, kau farming. Ya tu Zik, kau tak tolong. Kau farming depan dia. Okay, kejar dia Zik. Allah. Dia. DP ya? Aku ni. Kejar. Tak apa lah. Aku pun tak ada work sekejap. Lasso tak ada duduk? No lasso, no house. Lawan. Get trapped. Allah. Allah, tak kena. No. Boleh guna lagi. Apa ni? Baik, aku tak nampak dia bodoh. Dia tengok DV. Kau mana stun kau? Sejuk betul. Sentinel. Allah.
Try apa dia punya BKB. Aku tak ada depan lagi tu. Oh nice. Apa free. Wei, tak mati man. I can help you. Oh, nasi. Ya tu. Wei. Oh, aku impress lah kalau dia. Oh. Oh, tak sempat nak ni. Oh, tak sempat aku dah ni. Oh, no. Ush. Lawak ke hero ni, kau pergi dia gila. Come on, sikit lagi. Ni biskut housing ni tak main lah. Dia kat sini, dia kat sini. Ilu, ilu. Fazrul, astaghfirullah Fazrul. Dari mana ni dia? Allahu Akbar! Boleh ni. Eh, oh mati man. Asyik, asyik, asyik. Jom. Jangan tengok, jangan kena. Okay, jangan. Dia bagi aku stat lah. Allah. Ya oh Allah. Dapat lagi bodoh sian. Oh. Boleh. Tak tak. Ha. Wow. Ya tu. Kau berani kau ah. Ha mampus. Maka, maka. Kau ada ulti kan? Tak buat aku dulu eh. Kejar dia, kejar dia. For the stacks. For the stacks. Ada sini tu. Ada sini. Tunggu lah, tak ada ulti. Oh mana? Oh, baik, nasib baik tu. Sini, sini, sini. Oh. Sorry tu, sorry tu. Sorry tu. Allah Akbar. Walillahilham. Sorry, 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 sorry. Aku macam mana? Habis aku macam mana? No! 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 Fucking hell! This dude! Api tak kena tu. Api gue, trash. Bismillah, bismillah, kan? Bismillah, guys. Let's try. Ramai tu. Allah dia. Allahu Akbar, ada pula ni. Boleh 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 boleh. Aku bawa korang, mak mislash. Aku bawa korang. Eh, hilang tadi. Tak ada omni tadi. Tak ada omni, tak ada omni. Ni ada kat aku. Ada orang nak ni. Ya? Oh, kita lah. Aku cakap nak omni sekejap lagi. Ni dia. Aduh, aku pencil dulu. Cepat. Dah bawa room sini. Okay dah. Cepat. Ni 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 ni. Hei, aku. Apa yang bantuan dia? Aku dia. On dia, on dia dah. Go, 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 go. Boleh, boleh, boleh. Jom, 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 jom. Jom. Ah, sakit, sakit. Tak boleh, dia ada sana ni. Sian, tak ada betul ni tak boleh lah. Sakit tau. Bunuh, bunuh, Syam. Cuman, cuman. Lawan, lawan. Putih dia. Tak boleh tu. Macam. Dia lagi tak ada betul dia boleh. Oh, boleh dah dah. Oh, ya. Mati ku. Eh, sakit, sakit, sakit. Aku ni, aku ni. Tak, jangan nak tu tak ada omnistice tu. Sabar jap.
9 second. Tahan. Apa tu? Tahan. Okay. Aku ni. Aku ni. Allah. Andainya aku sudah membeli itu syak. Allah Akbar. Allah Akbar. Sakit. Allah, sakit siapa ni? Ah, iya tu aku nak tibai dulu. Ada cookie ah, cookies. Sampai cookies. Haah. Kone. Kone je. Jio. Horror store. Alah. Ah, tiba. Lawan ni Fazrul. Jangan hang lari ya. Pergi mana? Oh, dia spin nak lawan aku eh. Oi. nice. Aku bayar back tu. Eh, John, sebelah kau tu. Hey, kena. Oh, nice. Let's go. Lagi sekali tu ada lagi. On duit. Bye guys. Haha. Bye. Hehehe. Jangan bela gue. Oh, nice. Sakit. Nah. Box him, dude. Kunde. Go. Allah. Tak apa. Go. Kunde. Hai, kono. Tolak ke bawah. Allah, cawro. Blah. Dia dah mislay yo. Go. Eh, don't miss slash. Jauh. Ong tong ang ma. Ya tak. Onde sel. Dah. Dua. Azrul. Aku ni. Tak ada. 10 second. Kalau kau nak ambil. Allah sikit lagi sini. Ah. Oi, nice. Tun. Bismillah. Bila shot. Oi. Nice. Baiklah, Shaman Red. Shaman Red ada kuih kisah. Luklah lama bhai X ni. Oh. Macam ada sakit lah sahabat bhai. Stupid si hoi. Alamak, tak relax lah mat ni.